Cuba bagi di mamam. Cuba kiri sayur, sayur. Tak lah, dia sampai pelet lah. Tak, cuba bagi sayur. Tak, kakak bawa tak ada sayur. Kakak bagi, kakak bagi lu. Sayur tak, kak, sayur? Eh, sayur. Dia makan pelet lah. Pelet lah? Ya ke? Cuba bagi, kadang dia makan je sayur. Tak nak. Dah kenyang ke Zafran? Alah. Zafran? Satu buaya. Mana buaya? Tu. Ya. Zafran, jom mami bagi. Ada. Oh, bagi kat sini. Dia pandai ambil. Tengok. Dia makan pelet. Dia pandai ambil. Tengok. Tu? Pelet. Ah, dah kata kat lubang tu. Alah, lembut jari dia. Nak bela tak? Ekor 2,000 je. Adik nak juga. Adik nak apa dia? Mami pegang kaki dia, dik. Oh, nyok. Mami pegang kaki dia, nyok. Adik nak gang tak? Oh, cuba adik gang. Sini, dokong. Mami ada yang ada. Sini, mami dokong. Adik, mami mami dokong. Oh, hai, ada kawan dia lah kat bawah. Abang tu banyak dia. Okey. Lepas tu? Ada, dia ambil yang ni.